Jana just stand by untuk kami amat berbesar hati dan berterima kasih kerana Majlis Sultan telah memberi kami ruang dan peluang untuk mendekati golongan asatizah dan supaya dapat sama-sama menghidupkan budaya berwacana ini. Ini bertujuan ini sejajar dengan tujuan kami untuk meluaskan lagi jaringan kerjasama dengan mereka-mereka yang berminat. Untuk membuka tirai acara, saya dengan segala hormat mempersilakan Pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan Warisan Melayu Dr. Najib Syarifah untuk memberikan sepatah perkataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Yang saya muliakan Dr. Muhammad Qushayri Taha, Pengerusi Pengurus Besar Majlis Sultan, Dr. Azhar Ibrahim, Naib Pengerusi Yayasan Warisan Melayu, dan juga panelis pada petang ini. Begitu juga dengan ahli-ahli panelis yang lain, Ustaz Alfian, Ustaz Aliana dan juga Ustaz Qushayri. Hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian, terima kasih kerana sudi meluangkan masa pada petang ini untuk sama-sama hadir pada sesi sembang ilmu kali ini. Mungkin saya mulakan ucapan saya ini juga dengan mengucapkan terima kasih kepada Masjid Sultan yang sudi sama-sama dengan Yayasan Warisan Melayu untuk menganjurkan sesi pada petang ini, dan juga ucapan tahniah juga pada Masjid Sultan kerana pada tahun hadapan Masjid Sultan akan menyambut 200 tahun setelah dia diasaskan, sambutan 2 abad. Mungkin sesi petang ini adalah hasil kerjasama Masjid Sultan dan juga Yayasan Warisan Melayu, dan dia bertajuk Asatizah Berwarisan. Sebenarnya kita ini bukan kali pertama kita bekerjasama, dan saya rasa apabila Dr. Qushayri datang kepada kami mengatakan bahawa kita perlu berkolaborasi, dan kita fikirkan bagaimana kita boleh memanfaatkan kekuatan kedua-dua institusi ini di tempat yang bersejarah ini. Justru kita bersetuju bahawa kita perlu mengadakan satu sesi berwacana, iaitu Asatizah Berwarisan. Mungkin sedikit sebanyak tentang sejarah Yayasan Warisan Melayu. Mungkin ramai tahu bahawa Yayasan Warisan Melayu ini diasaskan pada tahun 1999. Dan tujuan asalnya adalah untuk menghidupkan semula kawasan Istana Kampung Gelam dan menjadi salah satu museum. Dan kita di Yayasan Warisan Melayu adalah sebagai penaung ataupun penasihat utama Taman Warisan Melayu. Tetapi dari segi mandatnya dan dari segi peranannya, Yayasan Warisan Melayu menjangkau sekadar memberi nasihat kepada Taman Warisan Melayu. Ada juga aspek-aspek lain di mana Yayasan Warisan Melayu anjurkan. Antaranya adalah sesi-sesi wacana, sesi-sesi kajian, dan juga dokumentasi. Itulah peranan utama Yayasan Warisan Melayu selain daripada sebagai badan penasihat Taman Warisan Melayu. Justru apabila kami menerima semacam lamaran daripada Masjid Sultan ini, justru kita rasakan bahawa mungkin Masjid Sultan boleh memberikan dukungan dari segi dekatnya Masjid Sultan ini dengan para asatizah dan juga keperluan spiritual dalam masyarakat. Dan bagi pihak Yayasan Warisan Melayu pula, mungkin kita boleh berkongsi pengalaman kita dalam menganjurkan sesi-sesi wacana dan sebagainya. Justru kita lihat pada petang ini sesi
asatizah berwarisan ini dianjurkan. Ini adalah sesi pertama kita dan kita akan beri fokus pada aspek turaf. Buat makluman semua, kita ada lagi 3 sesi yang kita akan anjurkan dan antaranya adalah isu-isu yang berkaitan dengan pendidikan Islam. Itulah salah satu daripada isu yang kita ingin dalami. Dari aspek haji dan umrah, ya, dan juga perayaan Maulid dan juga tradisi. Dan kita berbincang dan kita bersetuju bahawa sesi-sesi ini bukan berbentuk teologi, tetapi berbentuk masyarakat Islam dan juga dalam aspek sains kemasyarakatan dan juga warisan. Dan kita di sini ingin melihat peranan kawasan ini dan juga di luar kawasan ini bagaimana kita menghidupkan semula warisan dalam masyarakat kita. Jadi saya mungkin akhiri dengan ucapan saya ini dengan mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua hadirin yang sudi meluangkan masa dan kami mengharapkan sokongan anda berterusan terhadap usaha-usaha kami di sini. Dan saya akhiri dengan mengucapkan selamat berpuasa. Kita akan sampai ke bulan Ramadan tidak lama lagi. Baik, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih Dr. Nur Syaril atas ucapan tadi. Seperti yang telah dinyatakan oleh Dr. Nur Syaril tadi, tema acara Sembang Ilmu pada petang ini ialah asatizah berwarisan, turath, warisan keagamaan dan keilmuan Islam di alam Melayu. Jadi pembuka bicara kita ialah Ustaz Dr. Muhammad Qusairi Taha yang kini berkhidmat sebagai pengurus besar Masjid Sultan. Pembentangan beliau akan menyingkap dan menganalisa kitab-kitab turath yang dihasilkan pada awal abad ke-19. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan Dr. Ustaz Qusairi ke pentas. Oh, sorry. Oh, nak naik atas dulu semua atau satu-satu? Oh, okey. Okey, so terima kasih atas maaf atas pembutilan tadi. Jadi saya dengan segala hormatnya nak menjemput ketiga-tiga panelis kita dan juga moderator sesi nanti Dr. Azhar ke pentas untuk mengambil tempat. Ya, silakan. Ya. Saya boleh berdiri. Okay. Baik, Jelina, terima kasih. Baik. Saya ingin menjemput Dr. Azhar untuk memberikan sedikit mukadimah sebelum setiap penyampai memberikan pembentangan mereka. Silakan Dr. Azhar. Terima kasih Puan Julina. Al-maklum dah lama ya tidak berwacana jadi agak ya keliru ya. Tak apa. Kita semua manusiawi ya. Izinkan sebelum saya ini mukadimah ringkas dulu aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi. Puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sarwa sekalian alam, serta selawat dan salam kehadrat junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, serta para kerabat dan sahabat baginda. Moga majlis kita petang ini diberkati dan mendapat hidayah. Kalau diperhatikan judul petang ini asatizah berwarisan, berartinya asatizah berturaf. Ya, jadi turaf itu kalau dalam Inggrisnya padanannya inheritance. Ya. Banyak pakar bahasa Arab di sinilah. Tapi kalau dari semantik, turaf ini hanya dipakai abad ke-19 ujung, awal 20, berbicara tentang persoalan korpus ilmu, korpus peradaban.
ya, sama ada ilmu, budaya ataupun pemikiran yang dianggap sebagai pemacu sebuah peradaban. Jadi seawal-awalnya para pendukung reformis ya mengangkat soal turaf ini. Malahan kalau dalam dunia Arab berbincang dengan turaf begitu mengasyikkan. Ya. Lawanan persoalan turaf ini antara mazhab tradisionalis dengan mazhab reformis. Ya. Mana yang nak dipacukan soalnya itu. Ya. Jadi kalau kita buat ya, sedikit tentang pemikiran Arab itu ada seringkali ya lawanannya antara kelompok taklid dengan kelompok tagrib. Ya, yang taklid itu hanya mengatakan apa yang diformulasi sebelumnya itu sudah utuh, tidak perlu dipikirkan kembali. Kemudian tagrib iaitu westernize, yaitu menolak apa jua turaf yang ada. Ya. Jadi di jalan tengah itu kelompok islah atau pembaharu yang mengatakan ayo kita membaca balik turaf kita supaya mendapat inspirasi ke depan untuk lebih maju. Jadi itulah teman-teman waktu saya ketemu Dr. Kushairi dan beberapa kali kami sudah mengundang beliau di Istana Kampung Glam ya MHC untuk berbicara ya. Dan saya pikir wah ini potensi besar ya. Orang-orang seperti Dr. Kushairi, Saudara Alfian ya dan Ustaz Zaliana ya. Ini yang nama yang sering-sering sudah kita dengar dan kita sebut. Dan saya pasti hari ini imbuhan dari mereka itu akan membawa kita memikirkan soal sebuah khazanah ilmu, pemikiran, peradaban yang harus dipikir sama. Dengan harapan kemana nanti kita mau bawa ini. Soalnya itu adalah bukan sekadar mengafirmasi, tetapi ke depan itu bagaimana membaca turaf. Ya. Persoalan-persoalan turaf ini kalau kita lihat sebenarnya juga adalah apa boleh disebut ya medan pertarungan. Nah, medan pertarungan itu sites of contestation. Siapa milik turaf tu? Siapa yang pakai turaf tu? Ya? Jadi kalau kita besarkan itu lebih menarik. Ya. Tapi buat masa ini saya rasa sebab ini adalah forum pertama. Jadi jangan ke situ dulu. Ya. Ya, kita perkenalkan mengapresiasi turaf yang harus kita memberikan pengiktirafan pertama. Ya. Kemudian nanti membongkar ya, apa yang sedia ada. Dan saya rasa tiga asatizah kita ini yang bukan calang-calang orangnya, banyak yang harus saya belajar dari beliau-beliau ini, pastinya harus kita sama-sama pikirkan. Sebelum saya mengundang mereka, ingin saya sebut bahawa di Masjid Sultan inilah di Istana Kampung Glam, di daerah Istana Kampung Glam atau Kampung Glam ini yang sebenarnya menjadi tempat nadi besar sebuah perkembangan bukan sahaja percetakan tetapi wacana Islam ya di Singapura abad ke-19 ya. Kalau kita telusuri dalam sejarah tertubuhnya masjid ini menjadi daya tarikan ya kepada sejumlah ilmuwan ya Muslim dari rantau ini. Bayangkan Kampung Glam tanpa Masjid Sultan. Tak mungkin ia akan menjadi tempat tarikan. Tak mungkin dia akan menjadi tempat himpunan orang-orang mau pergi ke haji. Sebab institusi masjid sangat penting ya bagi umat Muslim. Jadi ini satu Masjid Sultan. Dan dari sekitar Masjid Sultan ini lahir nanti apa disebut penerbitan, rumah-rumah penerbitan. Ya. Itu sangat memberi imbuhan besar kepada perkembangan Islam di Singapura, termasuk perkembangan Islam di Nusantara. Ya. Tanpa penerbitan, kalau di tempat kita ini, tidak mungkin berlaku suatu tahap Islamisasi abad ke-19 dengan lebih lancar. Kerana dengan lahirnya kitab-kitab yang dicetak, patu kemudian dicetak itu, termasuk cetakan Al-Quran. Ya.
cetakan Al-Quran dari Kampung Glam itu sebenarnya highly priced. Banyak orang tempah. Ya. Kalau kita buat kajian filologi, Quran-Quran cetakan kawasan Kampung Glam itu dipakai sampai ke Jawa dan ke Aceh. Ya, sampai pun ke Terengganu mengikut catatan. Jadi ini adalah sangat menarik abad ke-19. Belum lagi kitab-kitab kuning. Ya. Kalau ke pesantren Jawa itu masih lagi kitab-kitab kuning itu dicetak di Singapura. Nah, jadi Singapura sangat telah memainkan peranan dalam pengajuan pembikinan turaf ini. Ya. Tanpa turaf ini, ya, tanpa kalau kita boleh balikkan, tanpa kawasan Masjid Sultan ini, Kampung Glam ini tidak mungkin, ya, turaf itu dapat berlega dengan baik. Itu maksud saya. Jadi ada keterkaitan dengan turaf dan lokasinya di Kampung Glam ini. Ya. Dan masjid ini pasti telah menyaksikan beberapa tokoh besar yang telah bersinggah di sini. Ya. Antara lain kalau kita lihat 4 daripada yang besar-besar itu adalah Syekh Tahir Jalaluddin, ya. Ulama besar termasuk Haji Abbas Taha, Kadi Besar Singapura yang memasyhurkan nama Singapura akhirnya menjadi Mufti Pahang, Negeri Pahang. Kemudian Syekh Muhammad Salim Al-Khalali, ya, orang yang telah memberi sponsor kepada Madrasah Al-Iqbal, madrasah pertama di Asia Tenggara. Bayangkan, ya. Kemudian pastinya Syekh Al-Hadi. 4 daripada orang ini saya rasa adalah tokoh. 2 kelahiran Singapura, 2 kelahiran luar. Tetapi bergiat dengan sangat aktif untuk mengangkat sebuah wacana. Lahirlah Al-Imam. Nanti kemudian Haji Abbas Taha melancarkan beberapa penerbitan antaranya neraca. Ya. Jadi luar biasa kalau teman-teman, ya, saya sampai tak cukup nak baca lagi. Ya. Terlalu banyak tentang hal ini. Dan disitulah saya rasa harus tampil para asatiza. Kalau ada projek kita boleh cari duit, MHF boleh menaungi. Ayo yang boleh baca Jawi, baca Arab, itu harus tampil untuk mendokumentasi ini. Kalau kita tak buat, tak mungkin Kuala Lumpur dan Jakarta buat. Ya, jangan sampai nanti Jepun buat, baru kita semua, ya, kalang kabut. Ya. Sebab Jepun sudah pihak Kyoto University telah mengumpul semua daripada penerbitan Al-Qalam. Ya, Al-Qalam itu daripada penerbitan Idrus, ya, itu luar biasa. Semua sudah dikumpulkan dan ditransliterasi. Diubah aksara dari Jawi ke Rumi dari kampus Kyoto. Ya. Jadi teman-teman, ayo kita fikirkan sama-sama juga dan persoalan turaf ini adalah persoalan bersama. Perlu asatiza, perlu para ilmuwan, perlu para pengkaji, guru-guru, ya, dan pembaca dan penerbit. Nah ini kita nak cari, ini mesti banyak di ruangan aula ini, banyak businessman yang kaya raya, ya, yang boleh nanti mensponsori penerbitan turaf. Saya bayangkan satu hari turaf hasil dari Singapura dikeluarkan secara bersiri, ya. Itu baru sedap 200 tahun Masjid Sultan meraihkan itu, ya. Dengan itu saya ingin membuka forum ini dengan pertama mengundang Dr. Kushairi yang sebenarnya tak perlulah, ya, tuan-tuan semua dah maklum, tak perlu saya bacakan biodata beliau, dan ayuh kita sama-sama mendengar dari beliau. Silakan Ustaz. Saya duduk di bawah, boleh? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya hormati pengurusi Yayasan Taman Warisan Melayu,
Dr. Nur Syahril, Naib Pengerusi, Dr. Azhar Ibrahim Alwi, okey. Dan para penyampai pada petang ini bersama saya, Ustaz Alfian dan juga Ustazah Liana, para asatiza, para guru-guru, saya lihat para pensyarah, para ilmuwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada petang yang berbahagia ini kita dapat bersama untuk kita mengulang kaji kitab-kitab kita dahulu. Saya kira pembukaan yang sangat menarik yang telah disampaikan oleh Dr. Azhar tadi itu, saya kira memberikan semangat kepada antaranya saya sendirilah kan. Memang tak cukup masa untuk kita baca terlalu banyak kali ini. Jadi apa yang akan saya buat ini adalah analisa dan juga case study beberapa kitab. Sebab kalau nak buat semua memang 15 minit, boleh sebut tajuk je lah. Kita baca tajuk boleh. Tapi jadi apa yang kita buat, insyaAllah kita menganalisa sedikit perkembangan ini dan juga kitab-kitab dan juga yang terlibat dalam penulisan kitab-kitab turas ini. Skop perbincangan yang kita sedang melihat adalah abad ke-19 dan abad ke-20. 1800s to 1900s lah. Itulah masa di mana kawasan ini menjadi kita kata pusat percetakan terbesar ya di kawasan Alam Melayu. Maknanya bukan salah satu tapi yang terbesar. Kalau ditanya, ada dalam beberapa kajian PhD, beberapa pengkaji telah memberikan percentage-nya. Jadi saya dapati percentage-nya lebih ataupun 50% ataupun hampir 50%. Kan, maknanya campurkan semua di mana Johor, di Kuala Lumpur, di Penang, campur-campur, yang lain semua 50%, di sini 50% yang lain. Jadi terdapat lebih kurang 27 yang tersenarai oleh antaranya, nanti saya sebutkan nama pengkaji itu, 27 press ataupun percetakan yang menghasilkan bahan-bahan ini. Ada yang kata 6 juta manuskrip dihasilkan pada dalam masa itu, 6 juta manuskrip yang telah dihasilkan berkaitan dengan di kawasan inilah. Okey. Ada banyak kategori sebenarnya. Yang banyak saya lihat hikayat. Hikayat dengan syair paling banyak sekali. Sebab kenapa hikayat ni menarik? Sebab cerita kan. So hikayat tak perlu ditashihkan hadisnya. Walaupun memang saya dapati bahawa sebahagian hikayat tu, contohnya yang banyak dicetak adalah kitab Nur Muhammad. Tapi dia sebenarnya hikayat Nur Muhammad. Itu dicetak banyak kali. Jadi mungkin hari ini sebahagian menggunakan teks itu untuk bincang ada ke Nur Muhammad, teori itu betul ke salah. Tapi bila diteruk hikayat, maknanya dah tak apply kaedah mustalahul hadis tadi tu. Okey. Jadi saya lihat menarik perkembangan tadilah. Okey. Dan syair juga penting kerana syair juga menunjukkan kita kata the mastery of language. Sebab kalau kita lihat even dalam bahasa Arab, bila seseorang ilmuwan itu, seorang yang mahir dalam satu ilmu, dia akan buat syair-syair saja. Dia tak akan cerita panjang-panjang. Dia letakkan dalam bentuk bait-bait syair dan orang yang datang kemudian selepas mereka harus cuba fahami dan juga mensyarahkan. Jadi banyaklah kitab-kitab yang berupa demikian. Tak kiralah dalam ilmu akidah ataupun ilmu fikih ataupun ilmu tafsir ataupun ilmu qiraat, tafsir selalunya panjang sikitlah. Okay. Jadi apa yang kita nak fokus hari ini adalah hanya kitab saja. Sebab kalau tak banyak sangat. So saya melihat kepada kitab-kitab turas yang dicetak di kawasan, pernah dicetak di kawasan ini. Okey. Sebenarnya pada awal saya cuba nak mencari ada tak manuskrip betul-betul tulis kat sini. Kan? Susah nak cari. Tapi yang banyak adalah manuskrip-manuskrip yang dihasilkan lebih awal dicetak semula di sini dan kemudian disebarkan. Jadi maknanya Singapura memainkan peranan yang penting dalam menyebarkan manuskrip-manuskrip penting dalam Melayu. Contohnya yang ditulis oleh Syekh Abdul Rauf As-Singhili Al-Fansuri ataupun dan beberapa tokoh-tokoh lain insya-Allah, dan akan kita cuba soroti karya-karya mereka.
Jadi setiap zaman itu ada beberapa faktor yang menyumbang kepada perkembangan penulisan dalam genre tersebut lah. So ini sedikit tentang liku-liku perkembangan percetakan di Singapura pada abad ke-19 dan ke-20. Dan ianya agak menarik kerana banyak one-man show. So maknanya satu percetakan tu one-man show. Even the Mission Press pun, contohnya Kisbury ataupun Shellback kan, dia pun actually individu yang mengambil inisiatif untuk mengadakan penerbitan ini. Okay, liku-liku ini penting kerana dia mencorak bentuk manuskrip yang dihasilkan. Sebagai contoh, di awal abad ke-20, 19 di mana terdapat beberapa Mission Press. Mission Press ni adalah orang-orang dari Eropah datang membuka press untuk mencetak kitab-kitab Injil dalam bahasa Melayu. Tujuannya adalah untuk convertkan kita lah sebenarnya, kan. Tapi dalam sejarah menunjukkan mereka tak berjaya. Setelah lebih kurang 30 tahun, press tutup, kan. Tak ada apa dia panggil LOI dia tak dapat dicapai. Nak cari orang Melayu untuk satu pun susah. Dibawa daripada apa dipanggil orang Batak daripada Indonesia yang bahasa Kristian untuk membantu. Okay. Jadi kitab-kitab turas yang ada pada masa itu adalah banyak yang berkaitan dengan akidah. Contohnya Tauhid, Sifat 20. Saya dapati kitab turas yang menggunakan tajuk Sifat 20 dicetak banyak kali. Maknanya ia menceritakan, nanti kita akan lihat, menceritakan tentang siapakah Tuhan Allah SWT, wujud kidam pakak yang dulu kalau kita lihat, cara pembelajaran akidah secara tradisional, kan, yang masih digunakan pada hari ini. Jadi itu saya sebagai respon untuk pastikan anak-anak kita tak convert. Itu panggil analisa saya lah, kan. Jadi itu saya lihat banyak buku pada masa itu, antaranya kitab akidah. Dan setelah kita kata Mission Press tu tak berjaya, press berbahasa Melayu, contohnya Jawi Peranakan 1979 ni antara yang pertama yang menghasilkan banyak kitab-kitab turas tadilah, kan. Okey. Jadi ada banyaklah. Lepas tu Mission Press naik balik dengan banyak American Press pada masa tersebut lah. Tapi dia punya objektif dah lain. Dia lebih kepada untuk kita kata objektif dia kalau dulu untuk convert, untuk produce kitab Injil, tapi sekarang lebih kepada commercial. So dia produce kitab buku-buku teks untuk vernacular school, kan. Jadi dia ambil projek-projek besar government. Jadi yang kecil-kecil dah tak boleh compete, kan. Asalnya kalau dulu yang Melayu-Melayu boleh compete sebab dia tidak beroperasi dengan kadar yang besar, tapi pada masa ini so ini saya ceritakan tentang itulah. Jadi itu antara faktor kenapa press Melayu pada abad ke-20 itu mula berkurangan. Okey. Jadi antara analisa perkembangan tersebut adalah pertama sekali kerana mempertahankan kepercayaan. Jadi banyaklah kitab-kitab berbentuk akidah dan juga fikih. Okey, kalau kitab fikih pula kenapa banyak? Kan? Sebab kalau kita lihat hingga hari ini kalau orang nak pergi haji, apa yang dia belajar? Fardu Ain sebenarnya. Dia belajar menyempurnakan ibadah untuk mengerjakan haji di sana nanti, kemudian sebelum pergi nak menyempurnakan tahara dan sebagainya. Jadi itu juga kitab-kitab yang banyak dihasilkan pada abad tersebut. Kerana kalau kita lihat daripada 1830 hingga 1970 di mana masyarakat Islam yang nak ke haji datang ke kawasan ini berkumpul sebelum pergi menaiki kapal untuk ke Mekah. Jadi tentunya mereka memerlukan bimbingan haji lah macam hari ini, kan. So bahan-bahannya adalah buku-buku kitab-kitab turas yang fikih, yang berbentuk fikih lah, fikhi. Antaranya kitab yang dihasilkan oleh Syekh Arsyad Al-Banjari banyak diguna pakai pada zaman tersebut. Dan kalau kita lihat bila dah tukar strategi tadi, so Melayu pun dia tukar strategi juga. Contohnya Kalam Press mampu kita kata
menghadapi cabaran yang baru. So dia belajar daripada tu, jadi dia tukar dia punya tu. Walaupun orang lain kata ini dah liberal dan sebagainya, tapi dia berjaya untuk kita kata afloat, untuk pastikan bahawa percetakan Melayu itu berterusan. Walaupun dia asalnya dekat sini, tapi dia sewa lebih kurang 2,5 km daripada kawasan Kampung Gelap. Mungkin lebih murah sikit sewanya di Geylang agaknya. Jadi basically saya memasukkan 5 km radius lah kan. Di sini memang definitely, tapi saya lihat Kalam Press tu alamatnya di Geylang 38 tak salah. Jadi saya check dia lebih kurang 2.5 km. Jadi boleh lah beli HDB pun masih dapat geran . Okey. Jadi Kalam Press memberikan perhatian kepada permasalahan semasa sebagai contoh kan, tentang masalah sosial masyarakat dan sebagainya. Dan pada masa yang sama lepas kita kata kemunculan semula Mission Press tadi, terdapat usaha-usaha contohnya ditulis untuk kemerdekaan. Maksudnya contohnya majalah Al-Imam sebagai contoh kan, adalah majalah-majalah ini dan surat khabar itu mula menimbulkan contohnya semangat untuk merdeka ataupun tidak bersetuju dengan kolonial kan. Jadi itu juga unsur yang kita kata memacu percetakan Melayu tadi. Jadi maknanya ada kita kata ada tujuan yang besar di sebalik penulisan-penulisan ini. Okay? Dan kegagalan pertama Mission Press tadi tidak hanya berhenti di situ, kemudian kedatangan yang kedua tadi membawa kita kata ombak yang lebih besar. Dan begitu juga saya kira percetakan Melayu boleh belajar daripada kesilapan tadi, kan boleh timbul ataupun boleh bangkit kembali untuk menghasilkan bahan-bahan yang memenuhi keperluan masyarakat. Even pada hari inilah. Okey, antara tinjauan ataupun kajian literatur yang baik untuk kita rujuk adalah tulisan Muhammad Sidin Ahmad, the Malay Book Publishing, Printing in Malaya, Dr. Ian Proudfoot dan Ahmad Fauzi Ilyas, dan juga koleksi Nadir yang ada di National Library lah. So ini adalah rujukan-rujukan yang saya gunakan dan juga saya jumpa agak komprehensif lah berkaitan dengan bahan-bahan turas yang kita bincangkan ini. So ini sedikit nama-nama kan saya senaraikan. So ini dalam yang saya analisa ataupun saya kenal pasti sebagai kitab saja. So ada banyak lagi lah genre-genre topik-topik yang lain. So yang saya colourkan biru merah tu maknanya ada dalam National Library, boleh dijumpai. So berapa colour? Sikit je. Kebanyakannya disimpan di London dan di SOAS dan juga di Belanda, bahan-bahan kita. Tercari-cari saya tak jumpa, nak kena pergi sana tak sempat. Mungkin nantilah . Jadi maknanya bahan-bahan itu walaupun kita ada namanya dicetak di sini, tapi kita tidak memilikinya. Kalau yang biru itu, maknanya ada tiga tempat yang saya dapati ada menyimpan teks tersebutlah. So saya juga senaraikan tarikh bila dicetak. Ada yang dicetak banyak kali kan, contohnya peraturan sembahyang dicetak banyak kali, Bidayah Al-Mubtadi dicetak banyak kali. Apa lagi yang banyak kali Nur Muhammad juga dicetak banyak kali, tapi Nur Muhammad tu dalam bila saya tengok teks ni adalah hikayat jadi mungkin boleh masuk ke tak masuk lah, sebab kita kan pasal kitab kan. Okay. Dan Sifat 20 pun banyak kali, kalau kita lihat 84, 1884, 86 ada 5 kali percetakan, maknanya banyak kali cetak semula lah. Okey. Dan yang menariknya juga contohnya Muhammad Hanafiyah tu yang sebelah sana. So ini pun juga adalah hikayat. Kan? Okey, walaupun dia hikayat tapi dia memainkan peranan yang penting. Itu juga nanti sebagai penutup saya nak sentuh sikit tentang hikayat Muhammad Hanafiyah ni. Okey, jadi teks yang pertama yang saya akan sentuh adalah Tarjuman Al-Mustafid. Tarjuman Al-Mustafid adalah satu teks yang sangat signifikan. Dia adalah mufassir pertama Singapura, bukan Singapura, Tanah Melayu di Aceh. Kan? Pada abad ke-17. Dan dicetak banyak kali. Pertama dicetak di Turki, di Mesir, kita kemudian. Maknanya kita pernah cetak juga di sini, kan? Banyak kali dicetak. 3 abad ianya dianggap sebagai terjemahan saja. Kalau kita baca, dia kata pada
masa awal kitab-kitab ini hanya terjemahan saja, bukan karya asli. Jadi macam down jugalah, kan? Tapi sebenarnya itu adalah satu anggapan. Belum boleh dicabar, boleh dibuktikan kembali. Contohnya terjemahan Al-Mustafid ini telah dikaji kembali oleh beberapa pengkaji, menunjukkan dia bukan translation. Dia merujuk, dia intertextual. Maknanya dia merujuk kepada Baydawi, kepada Jalalain, kepada Al-Khazin dan sebagainya, tapi dia bukan terjemahan. So maknanya kita kata tokoh kita pada abad ke-17 sudah agak akademik kan dalam menulis kitab mereka, walaupun tidak panjang seperti mana kitab hari ini. Kan kita tahu orang-orang awal tulis memang tak panjang, short and sweet kan. Jadi dia tulis pendek dan ada cerita pasal kiraat, sempat masukkan kiraat, 3 kiraat dalam tafsir ini. So jadi kita pun hari ni tulis panjang-panjang, tak serta pasal kiraat. Tapi walaupun dia tulis sedikit, tapi ada diberikan pencerahan kepada 3 jenis kiraat. Okey, dan kita tahu pada masa itu Aceh tak stable sangat. Antaranya adalah semasa zaman Hamzah Fansuri ada polemik tentang Wahdatul Wujud. Jadi dia pergi merantau, kemudian dia balik ke Aceh untuk menyampaikan pendidikan, dan dia menjadi mufti di sana. Adalah istilahnya yang digunakan pakai di sana, dan dia menjadi mufti di bawah 2 ataupun 3 sultanah macam kita lah, presiden kita wanita kan. So pada masa itu pemerintah ataupun penguasa adalah wanita. 3 sultanah kan di masa zaman Abdul Rauf ini. So maknanya tak ada isu lah kan. Kalau salah mungkin Abdul Rauf mesti dah cakap kan, tapi tak ada isu kan. Jadi itu mungkin antara boleh kita rujuk lah. Okay. So ini, teks ni kecil. Jadi mungkin saya bercadang untuk mungkin adakan kelas yang kecil-kecil untuk kita tengok teks-teks ni. Sebab saya ingat kalau kita tengok satu teks dia memang tak akan sempat lah untuk kita, masa kita yang diberikan pendek. Cuma menarik, pendek kan. Kita lihat teks yang lain. Contohnya Bustanul Arifin. Ini adalah antara teks yang awal, 1820. Siapa pernah dengar Bustanul Arifin ni? Ustaz Sun Haji pernah buka sekolah di Coronation Road, namanya Bustanul Arifin. Kan? Tapi untuk beberapa tahun saja, sebab dia pagi dia mengajar masa Junid, kemudian dia juga kerja di Kalam Press, lepas tu dia buka madrasah Bustanul Arifin. Jadi masa tu tak sustainable, tapi dia ambil sempena kitab ini. Kan? Kitab ini adalah seperti Abdul Rauf tadi, juga ditulis oleh seorang mufti negeri Pahang. Kan? Jadi menarik bukunya. Saya lihat Ustaz Sun Haji ada ikut sikit kaedah, style dia. Kan? Sebab bila kita menulis ni, biasanya kita kena ada sampel kan. Jadi ini adalah antara sampel yang saya dapati. Ustaz Sun Haji agak melihat banyak pada teks Bustanul Arifin ini. Jadi dia dalam mukadimah tu dia ada menyentuh tentang objektif dia tulis kitab ini, ada saya keluarkan di dalam tu, bagi mendidik anak bangsa tentang adab budi pekerti, akhlak sopan santun dan agama Islam. Kan? Jadi ada 5 bahagian dalam kitab ini. Pertama sekali menggambarkan, dia atur dengan ibrah yang diambil daripada ayat-ayat Al-Quran tentang para nabi yang 25, para khulafa ar-rasyidin dan juga orang-orang yang saleh. So basically dia ambil ayat Quran dan dia ulah dalam bentuk penceritaan yang menarik. Okay, ini itulah kalau sempat kita baca. Okay. Nanti saya bercadang untuk buka kelas-kelas kecil waktu malam ke apa kan, kita bacalah teks ini. Kalau so kita baca apa jawinya, apa perkataan, kalau yang tak faham tu kita highlightkan kan, kita buat analisa apa ni ejaan jawi kita boleh buat. Okay. Dan seterusnya adalah kitab Sabilul Muhtadin. Sabilul Muhtadin ni saya pernah sentuh dalam di MHF pada masa yang lepas tentang Arsyad Al-Banjari. Jadi beliau juga, buku ini juga diguna pakai agak meluas, even pada tahun 90-an masih lagi digunakan. So ini adalah teks yang dicetak oleh Pustaka Nasional Singapura. So agak barulah, maksud maknanya dia cetak banyak kali. Dan untuk orang Banjar ni macam secret. Ada yang mereka simpan kat rumah mereka, kan saya minta maaf lah kalau ada orang Banjar kat sini. Maknanya ada yang menyimpan sebagai macam satu hazanah peribadi gitu. Kan? Tapi masalah juga sebab tak boleh share, dia tak nak buka, dia kata ini apa di turun-temurun kan. So maknanya dia adalah bukan hanya satu teks tapi suatu yang dibanggai oleh orang yang datang dari Kalimantan ini.
So ini yang saya katakan tadi, sifat 20 kan. Jadi saya kira maknanya dalam sifat 20 ni dia membincangkan tentang sifat-sifat Tuhan, wujud, kidam, baka, mukhalafatu ta'ala al-hawadith kan, qiyamuhu ta'ala binafsi. Maknanya ada 20 sifat yang diberikan perhatian. So dan dicetak banyak kali. Saya dapati ada juga kitab yang tak menggunakan sifat 20 yang ditulis oleh siapa tadi? Hasan Bandung. So itu saya ada teksnya kan. So basically ia pun agak sangat menarik. Dia dalam bentuk dialog kan, kita bentuk dialog. Dia kata kenapa sifat 20, kerana itu adalah sifat-sifat yang banyak kita dapati dalam Al-Quran. So ada yang mengatakan mungkin dia tak cenderung, tapi saya baca kitab dia tak ternampak macam contohnya ada yang banyak contohnya ulama-ulama dahulu yang di label kan. Dulu pernah Hamka juga tak nak dibaca kerana apa? Muhammadiyah kan. Banyak kali ketika sesuatu tokoh itu diberikan kita kata label, maka rugilah kan. Jadi kita baca balik, bahan-bahannya sangat menarik. Okay. Dan ada juga tajwid juga banyak kali di maknanya kaedah mempelajari Al-Quran. So di awal pun ada, di akhir pun ada. So tajwid antara teks yang banyak ditulis oleh yang kalau ini ditulis oleh memang orang Singapura. Dia pernah jadi imam di Masjid Kasim, Ustaz Osman bin Yusof. So komprehensif tulisannya, walaupun tu saya ambil ini mak saya yang simpan. So saya tu menarik lah kan. Jadi saya tak jumpa sebab tak sempat pergi Leiden kan. Jadi kita ambil yang lokal lah kan. Dan ini pun dah dicetak di Pustaka Ahmadiyah Press di sini bersebelahan dengan Madrasah Al-Saghaf kan. Jadi maknanya agak lamalah press ini beroperasi kan, hingga kita masih dapat lagi membaca hasil-hasil tersebut. Okey. So Syiarul Salikin ni kitab tauhid dari karangan Syekh Al-Falimbangi. Dia 3 orang kan. Abdul Samad Al-Falimbangi, Arsyad Al-Banjari dengan satu Al-Bughizi. Mereka ni 3 ulama yang belajar sama-sama di di Mekah. So sebahagian kitab-kitab Melayu dikarang di Mekah. Maksudnya ketika mereka berada di sana pada ketika yang lama, mereka menulis kitab-kitab itu dan kemudian dibawa balik ke sini. Kan? Jadi ini adalah kitab ni saya beli di Aceh masa saya pergi Aceh, masih dipakai dipanggil madrasahnya, ada istilahnya yang digunakan kan, jadi masih digunakan di sana kan, karangan Al-Falimbangi ini, dan kita pun banyak cetakan di Singapura kan. Ini kitab fikih kan, kitab fikih. Jadi fikih itu maknanya apakah contohnya kaedah berwudu, taharah, bagaimana salat, batal salat, sah salat, itu yang dibahaskan dalam kitab ini. Tapi yang ini sebenarnya terjemahan daripada Ihya Ulumuddin, pembetulan. So ini adalah terjemahan daripada Ihya Ulumuddin berkaitan dengan kesufian ataupun tasawuf. Tasawuf. Ada kitab lain yang fikih, kitab yang lain. Itulah kecil sangat. Okey. So jadi kitab yang banyak juga dicerita adalah Hidayatus Sibyan, kan, karangan Abu Abdullah Hussein Nasr bin Muhammad Taib Al-Banjari. So ini kitab yang kedua yang saya dapati ditulis oleh Al-Banjari juga. Mungkin saya tak pasti keluarga belum sempat nak mengkaji susu galurnya, tapi ia daripada Banjar juga. Okay. So ini ada banyak di Singapura. Saya juga masih ada di National Library ada. Saya pun juga ada dapat kolektor lah, share dengan saya. Ustaz manfaatkanlah. Jadi inilah salah satunya kan, Hidayatus Sibyan fi Ma'rifatil Islam wal Iman. So ini combine akidah dengan fikih dikombinkan. So jadi mungkin kalau dulu kan kita kata lain-lain kan. So ini adalah combination of kitab akidah dan juga kitab fikih. Agak ringkas kan, maksud As-Sibyan ni maknanya anak-anak. Jadi di mananya buku ni applicable untuk digunakan untuk anak-anak lah kan. Okay. So Hidayatul Mubtadi pun sama. Cuma ini tak ada pengarangnya. So banyak kalau kita tengok dia kata Hidayatul Mubtadi wa Umdatul Aulad pada bicara aqaidul iman dan beberapa hukum bagi ibadat terjemah bahasa Melayu oleh setengah daripada mereka yang alim dan tiada disebutkan namanya kerana salih dan waraknya. Sebenarnya orang dulu dia salih warak tu dia tak tulis nama. Okay?
Salah dan waraknya jazallahu ta'ala muallifahu wa askinahu binaimi jannatihi amin. Ini di awal bukunya lah kan. So ini adalah antara kitab yang boleh kita jadikan bahan. Sebenarnya bila kita ada bahan-bahan ini, dia akan set the mood dalam perbincangan. Kan, kalau kita pakai kitab contohnya hanya nota slide je kan, macam kita have to work hard lah kan, to convince the audience kan. Tapi bila ada bahan-bahan ini, dia sebenarnya dia set the momentum kan. Saya dapati bila kalau dalam kelas kita gunakan contohnya kelas, saya mengajar kelas contohnya usul tafsir. So bila kita bawa kitab Abdul Rauf tadi, so pelajar rasa macam mesmerize lah kan, satu teks yang berharga ni, want to learn kan. So saya kira memang baik kalau kita kembali mana kita mensyarahkan kitab-kitab itu. Yang baiknya kalau kita dapat menghasilkan tulisan barulah kan, dalam konteks kita. Dan itulah yang dilakukan oleh para ulama sebenarnya. Contohnya kalau kita lihat dalam kitab-kitab, contohnya kitab dalam ilmu qiraat sebagai contoh, Imam Ash-Shatibi itu tulis teksnya dalam syair saja, tapi syarahnya banyak, syarah An-Nuwairi dan sebagainya. So banyak ulama yang mensyarahkan. So saya kira itu juga boleh dilakukan dalam pada kitab-kitab kita, terutama contohnya syair-syair ataupun kitab-kitab bahasa Melayu ini boleh disyarahkan bagi kali kedua dalam konteks kita. Contoh mungkin keperluan kita dah lain lah kan, mungkin Syekh Arsyad contohnya banyak bincang tentang dia berhumah ataupun berpadi kan, berusaha dengan tulang empat kerat. Jadi kita punya konteks mungkin nak bersawah tak adalah, tapi maknanya bekerja keras bagi contoh. So Ustaz Sun Haji contohnya bila bercakap tentang kerja keras diberikan analogi tentang semut kan. Semut tu walaupun kecil kan, tapi bekerja sungguh-sungguh bersama-sama gotong royong dapat kan, apatah lagi kita manusia yang Allah ciptakan kuat ini kan. So maknanya
integriti. Masa tu kita masih awal agaknya kan, banyak apa dia panggil banyak kes-kes tipu ataupun ada fraud masa tu. Jadi beliau address dalam tafsir dan juga dalam kita kata dalam khutbahnya kan, selain daripada masalah kerjaya dan pendidikan. Ini kalam press yang dikeluarkan semula oleh Kyoto University tadi. Dan ini edisi kita kata edisi Merdeka 1957. Okay. Saya dah terlebih masa kan, tuan-tuan. Okay. So, saya cuba minta maaf lah. Itulah saya kata kita baru tengok tajuk je, belum tengok teks lagi saya. Okay. Jadi ini menarik kerana beliau contohnya menyebut tentang kenapa kita perlu bangkit kan untuk merdeka. Okay. Nah ini yang ahli saya kira tadi Muhammad Hanafi yang disebut banyak kali. Okay. Dalam sejarahnya ketika Melaka di Semenanjung Portugis, mereka bersedia untuk menghadapi Belanda ni. Sultan ataupun ada nasihat kepada Sultan, mari kita baca teks-teks ini untuk menimbulkan semangat, untuk menimbulkan set the panggilan momentum. So saya kira ini sama macam contohnya kita ada majlis maulid kan, kita baca Imani dulu yang suara sedap-sedap kan, jadi kita rasa semangat, baru lepas tu ada tazkirah. So saya kira ini antara saya dapati antara metod yang baik yang boleh diaplikasikan. Saya kira dalam majlis-majlis kan, maknanya ada teks-teks yang dibacakan yang boleh meniup semangat kan. Kita perlu pilih teks yang sesuai lah untuk majlis-majlis itulah. Ini yang saya dapati. Begitu juga Nur Muhammad tadi pun banyak di London University, some of them sebahagian daripada manuskrip ini masih dibuat available online, jadi ada yang boleh kita access. Sebagai kesimpulan, saya kira daripada teks-teks tadi terdapat motif ataupun tujuan besar di sebalik perkembangan percetakan ini. Selain meningkatkan budaya keilmuan dan pemikiran dalam kalangan masyarakat, terdapat unsur untuk mempertahankan agama melalui pendidikan dan nilai-nilai yang diajarkan oleh agama. Demografi juga diambil kira. Contohnya ada golongan cendekiawan, ada usahawan, ada pelajar madrasah al-junid daripada luar negeri kan, yang perlu beli buku dan sebagainya, dan juga jemaah haji yang datang ke sini. Jadi ia juga dijadikan platform bagi membangkitkan semangat seperti menuntut kemerdekaan dan sebagainya, memenuhi keperluan, keilmuan, pemikiran dan membangkitkan semangat masyarakat yang berterusan bersesuai dengan zaman yang sentiasa berubah. Apa yang boleh kita lakukan adalah apa dipanggil kita mengkaji kembali dan untuk memenuhi keperluan tertentu. Saya kira itu daripada saya. Minta maaf segala kekurangan saya serahkan kepada moderator. Terima kasih Ustaz. Bagi saya sebagai anak negeri, bila dengar Ustaz bicara tentang turaf yang ada di Nusantara, khasnya diberikan perhatian pada turaf-turaf yang berkembang di Nusantara. Seawal turaf yang kita pegang tahu, kalau dalam pengajian Melayu kita harus baca Aqaid Al-Nasafi, antara teks Melayu yang tertua sekali, fiqh. Tapi ada satu teks lagi yang kita baca pasti dari turaf Kasyaf, turaf Sufi, tasawuf, iaitu syair-syair Hamzah dan segala kitab dan risalahnya. Jadi ada syair, kemudian harus baca syarahnya dari anak muridnya, iaitu Syamsuddin Al-Sumatrani. Jadi kadang-kadang baca syairnya lebih senang faham dari baca syarahnya. Sebab Hamzah ni genius. Dengan syair dia boleh memudahkan pemahaman tentang suatu doktrin yang sangat kompleks. Dan kemudian yang lain-lain itu adalah kalau kita lihat tadi, kalau tadi yang Ustaz tu sebut macam-macam, ada yang tak menarik dari Nusantara ni sekadar saya berfungsi di sini. Ada sebuah teks Melayu tulisan di Mekah, kitab lah, berkenaan dengan belut. Jadi ditulis itu untuk menerangkan kepada penduduk Mekah bahawa orang Nusantara, orang Melayu makan belut itu bukan makan ular. Jadi ada stereotip di Mekah waktu itu, orang Melayu, orang Nusantara makan ular. Jadi orang tak beradab ni makan ular. Jadi ulama Melayu terpanggil langsung menulis tentang kitab ini. Judulnya panjang tapi ada al-belut gitu. Ujungnya lah berkenaan dengan. Jadi
bangga orang Nusantara ni nak defend ni, ya. Jadi ayo kita kembali ke Nusantara. Bagus. Sekarang kita mengundang Ustazah Liana, Rosdi Asmara untuk menyampaikan topik yang berkenaan dengan Munshi Abdullah. Ayo kita dengar dari beliau apakah bacaan dan tanggapan beliau tentang satu lagi mungkin turaf yang dalam pengertian sastra klasik lah, ya, sastra masuk ke ambang sastra moden. Tadi yang Ustaz sebut tu semua daripada turas agama, iaitu dari tradisi Nakliyah dan Khasyaf. Baik, silakan Ustazah.